This is to see how you pengecut. Annoy. Datang at this time bagus. Eh? Hello camera. Hello camera, can you see me? Oh, dah tutup. Nanti eh. Aduan duduk sini. Quite romantic ambil eh, dari sini ambil eh. Ya. Ha? Kalau selalu, dating? Selalu kita pergi yang boat tu, jalan tu. Haa, yang tu. Tu nampak kapal dia lah, kat situ. Ya. Wow, I'm in that.